Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazilin Unity Channel Ada netizen di dalam ruangan komen Di beberapa platform media sosial Mengatakan bahawa Mereka mula menjadi risau Dengan tindakan beberapa boykot Yang sedang terjadi di Malaysia Mereka takut kalau Tindakan itu akan menjadi kebiasaan kalau tindakan itu menjadi sesuatu yang dominan ataupun menjadi sesuatu ikutan walau apapun isunya sehingga kan kata mereka perlu ada undang-undang boykot baru yang perlu ada garis panduan kata mereka lagi kerana dikuatiri perkataan boykot program boykot ajakan boykot boleh disalah erti atau disalah guna oleh orang-orang tertentu segelintir pihak. Kali ini, satu lagi tindakan boykot yang paling mengejutkan Malaysia. Yang diboykot pula pun mengejutkan kita semua. Ianya bukan syarikat daripada luar negara. Jauh sekali syarikat-syarikat daripada Barat, daripada China, daripada Jerman, tidak sama sekali Syarikat yang dikatakan mahu diboykot ini ialah Syarikat yang kita punya sendiri Berpengkalan di Malaysia Bahkan banyak membantu dalam pembangunan Malaysia Kalau tak silap sikit Inilah syarikat yang mungkin paling banyak sekali membayar cukai di Malaysia paling banyak sekali dimohon diminta untuk membantu meningkatkan ekonomi Malaysia sejak diwujudkan. Nak tahu siapa? Petronas. Ha, sebut saja nama syarikat Petronas, anda pasti tahu itu syarikat dari mana. Ianya adalah syarikat Malaysia. Yang mana ia dapat menghasilkan pendapatan cukai dan pendapatan daripada bantuan derma sumbangan daripada Petronas yang sangat besar untuk rakyat Malaysia. Tapi ada satu perkara. Mereka tiba-tiba pula memboikot stesen minyak Petronas. Nak tahu siapa? Ikuti terus ulasan ini. Orang ini ataupun NGO ini iaitu Perkasa teruskan boykot stesen minyak Petronas. Pertubuhan pribumi perkasa Malaysia perkasa kekal dengan keputusan untuk meneruskan kempen bagi memboikot pembelian petrol di stesen minyak Petronas selama seminggu bermula 1 April ini. Yang kita nak tahu ialah kenapa perkasa mahu memboikot stesen minyak Petronas. Itu pertamalah. Jadi anda yang ada maklumat tolonglah kongsikan apa sebabnya perkasa nih nak pula eh uh, memboikot pet stesen minyak Petronas itu pertama. Yang kedua, kalau dah tahu kenapa apa sebab perkasa nak memboikot minyak stesen minyak Petronas nih, nak tanya jugalah kepada perkasa. Kalau Petronas dah diboikot, nak isi minyak di stesen mana? Ah itu Nak tanya juga Mau isi minyak di stesen apa? Stesen apa yang boleh kita isi minyak Supaya tidak boykot? Aha. Presidennya Syed Hassan Syed Ali berkata Ia susulan keputusan gergasi minyak dan gas itu Melantik syarikat bukan bumi putra Untuk kontrak pemasangan panel solar Oh rupa-rupanya Ini sebabnya Perkasa mengajak memboikot stesen minyak Petronas. Saudara, satu hal yang harus kita tahu. Kalau Petronas diboikot, pendapatannya merosot, merundum, agak-agak siapa yang rugi? Kerajaan Malaysia kan, sebab itu milik Malaysia. Aha, bila merundumnya pendapatan Petronas, banyaklah perkara implikasi besar boleh berlaku. Yang itu perlu difikirkan sedalam-dalamnya. Dan perlu juga kita fikirlah Betulkah Syarikat Gergasi Keputusan Gergasi Minyak dan Gas itu Melantik Syarikat Bukan Bumi Putra Dan Kalau betul sudah melantik Kenapa Syarikat itu pula yang dilantik Itu persoalan besar Berkasa, kekal akan kempen di kalangan ahli-ahli perkasa bermula 1 April selama seminggu dengan tidak membeli petrol di stesen-stesen Petronas selagi tiada kenyataan konkret dari Petronas sendiri berkaitan kontrak pemasangan panel 3 solar tenaga solar di 300 stesen katanya. Perkasa juga berharap orang Melayu bersama dalam kempen ini isi petrol di lain-lain stesen yang dipunyai oleh Bumi Putra katanya kepada Malaysia kini. Dia kata isi petrol di stesen lain-lain stesen yang dipunyai oleh Bumi Putra. Itulah kita nak tahu apa stesen yang dimiliki dipunyai oleh Bumi Putra di Malaysia ini selain daripada Petronas. Saya jujurlah, saya hanya tahu satu sahaja yang dimiliki oleh Malaysia Bumi Putra iaitu Petronas yang lain saya tak tahulah dari mana negara mana mungkin anda tahu anda tolonglah tulis syarikat-syarikat stesen minyak yang ada di tempat anda yang mungkin milik Bumi Putra saudara tidak disebut oleh perkasa apakah stesen minyak yang dipunyai oleh Bumi Putra itu yang menariknya, Perkasa juga berharap orang Melayu bersama dalam kempen ini. Ah ini betul-betul menghairankan kita lah kan Kenapa dia mengajak pula orang Melayu Katanya meskipun Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Menyatakan kesediaan Petronas untuk menubuhkan konsortium Kontraktor-kontraktor Melayu untuk projek solar Petronas Namun tiada sebarang kenyataan dikeluarkan syarikat minyak itu sendiri Kelmarin di PMM memaklumkan Cabang tenaga hijau Petronas Gentry Sendan Berhan menyatakan persetujuan dengan saranan untuk mewujudkan konsortium dianggotai pemain industri solar yang berkelayakan untuk diberi kontrak pada masa hadapan. Presiden DPMM Nur Syarin Hamidun berkata, kata putus tersebut dipersetujui semasa satu pertemuan antara DPMM dan jentri di pejabat pengurusan syarikat itu Rabu lalu. Perkasa turut hairan, kononnya DAP Be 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 bela Petronas. Sebelum ini, gesaan perkasa agar Petronas diboikot dibidas adun asaka dari DAP Jason Ong. Ong berkata Solar Vest Energy dan Berhad menerima kontrak itu ialah syarikat tersenarai di bursa saham dan terbukti pakar dalam sektor tenaga boleh diperbaharui keparahan itu katanya membuatkan mereka turut mendapat kontrak daripada Tenaga Nasional Berhad. Mengulas perkara itu, Sen Hasan berkata perkasa, perkasa hairan secara tiba-tiba DAP membela Petronas dengan menghentam sesiapa yang mengecam syarikat minyak berkenaan. Tapi bila melihat isu yang mereka sanggup menyerang orang yang mengecam Petronas maka tak perlu hairanlah. Apa sahaja mengaitkan kepentingan kaum bukan bumi putra mendapat keuntungan. Kata mereka, mereka akan pertahankan walaupun terbukti tiada keadilan kepada kaum bumi putra. Jadi siapa yang resis sebenarnya kata perkasa. Hmm. Menganugerahkan projek solar di keseluruhan 300 stesen Petronas kepada sebuah syarikat bukan bumi putra oleh pihak yang dikaitkan dengan Petronas bernama Gentry yang CEO-nya adalah bukan bumi putra tak boleh dianggap resis yang resis adalah perkasa iaitu pihak yang menentang itulah DAP katanya lagi Sementara itu perkasa juga mahu Presiden Petronas yang juga ketua pegawai eksekutifnya menarik balik kenyataan yang mendakwa kontraktor Bumi Putra tidak merit tiada merit untuk melaksanakan kontrak tersebut Perkasa menganggap dakwaan tersebut sangat tidak bertanggungjawab dan tidak berasas yang dikeluarkan oleh seorang Melayu yang mendapat jawatan setinggi itu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Ada beberapa komen daripada netizen di ruangan komen berkait isu ini. Ada yang kata ingatkan perkara aa, perkasa dah hilang atau dah tiada. Rupanya masih ada. Patutlah cari isu yang masih relevan katanya. Orang boy, aa, ada lagi kata orang boikot keluaran luar negara, dia pula boikot keluaran tempatan. Nanti isi minyak guna kelapit, kelapa sawit nasional sajalah, kata seorang lagi. Ini seorang lagi memberikan komen, ini satu lagi menggelabah dengan niat nak mencetus ketegangan. Kalau tak diprosok, katanya ini bahaya. Black Hawk kata, perkasa boykot Petronas, lepas tu beli minyak keluaran, mana pula, katanya. Tok Mudim kata, minyak Petronas, minyak Petronas karena boykot, mau isi minyak syarikat mana lagi yang Bumi Putra punya ya minyak sawit ke atau minyak gamat minyak dagu minyak songnyong katanya sekian dulu untuk kali ini jangan lupa komen anda Wan Khalid juga kata boikot dan bagi Petronas bagi rugi janji orang asing untung haha <laughs> Wan Khalid kata bagus kamu boikot minyak Malaysia bagi untung pada syarikat luar negara lagi bagus katanya uh, itulah dia isu yang paling panas berkaitan boykot hari ini sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel susulan daripada pengesahan Mukriz Mahadir bahawa Mahadir disahkan disiasat oleh SPRM, namun kita sedang menunggu komen daripada um, Azam Baki berkaitan dakwaan Mukris itu. Ini pula satu pencerahan penjelasan yang kita tunggu-tunggu berkaitan dengan siasatan yang didakwa oleh Mukris Mahadir itu. Sebenarnya pengesahan Mukriz itu taklah mengejutkan Walaupun ramai orang kata mengejutkan Tapi kita sebenarnya taklah mengejutkan sangat Kerana sepatutnya semua anak-anak Tun Mahadir perlu disiasat sama Apapunlah pendapat anda semua Adakah anda setuju dengan tulisan Sabudin ini bahawa Memang tepat pengesahan Mukriz tak mengejutkan Dan juga sepatutnya semua anak-anak Tun Mahathir perlu disiasat sama. Sebelum itu mari kita dengar dulu apa alasan Sabudin mengatakan bahawa anak-anak Tun Mahathir itu memang perlu disiasat semua. Tun Mahathir Muhammad mempunyai beberapa orang anak dan dilaporkan mereka mempunyai kekayaan. Itu sebabnya Ramai netizen sebenarnya tertanya-tanya, berapakah sebenarnya kekayaan anak-anak Mahathir? Mukriz Mahathir, salah seorang anak Tun Mahathir Muhammad selain Marina yang masih belum disentuh oleh SPRM. Hari ini tampil mengesahkan bapanya memang merupakan subjek sebenar siasatan badan penguat kuasa anti rasuah itu. Katanya beliau melihat sendiri notis berkaitan hal itu yang ditujukan kepada dua abangnya iaitu Mirzan dan Mokzani. Kata Mukriz saya melihat sendiri notis yang ditandatangani oleh Azam Baki selaku ketua pesuruhjaya SPRM kepada kedua-dua abang saya Mirzan dan Mokzani yang mana di awal notis itu menyebut bahawa siasatan adalah ditujukan ke atas Tun Mahathir. Kemudian diperlukan ataupun diarah kedua-dua abang saya itu untuk membuat pengistiharan harta untuk membantu dalam sesatan katanya lagi. Mukriz menambah adalah membingungkan mengapa SPRM menyasat anak kepada subjek sebenar dalam sesatan mereka kata Sabudin saya telah menulis sebelum ini bahawa bukanlah sesuatu yang menghairankan apabila Mirzan dan Mukzani mendedahkan kepada sebuah media asing bahawa bapa mereka adalah subjek sebenar siasatan SPRM ini kerana saya berpendapat Mirzan dan Mukzani bukanlah sesiapa di dunia ini jika mereka bukan anak tun mahadir kata sabudin lagi pula untuk menyasat tun mahadir atas kekayaan yang mungkin dimilikinya atau bagaimana anak-anaknya boleh menjadi terlalu kaya juga bukanlah pelik di bawah kerajaan madani pimpinan anwar ibrahim menjadikan Tun Mahathir sebagai sasaran siasatan adalah janji yang telah lama diungkapkan oleh Anwar dalam perjuangan reformasinya. Setelah menjadi Perdana Menteri sekarang, ia adalah masa untuk Anwar menunaikan janjinya. Dengan itu sama seperti tidak menghairankan bila Mirzan dan Mokzani sebelum ini mendedahkan bahawa bapa mereka adalah subjek sebenar siasatan SPRM, pengesahan Mukriz ini juga sama sekali tidak mengejutkan. Malah tidak menghairankan jika Mukriz juga disiasat, juga bakal disiasat dan diminta mengistiharkan kekayaan dimilikinya kepada SPRM selepas ini pula. Takkan dua anak Tun Mahathir saja yang kena siasat lebih lengkap siasatan SPRM terhadap Tun Mahathir sekiranya sebenarnya jika kesemua anak-anaknya dipanggil untuk disiasat dan diminta mengistiharkan kekayaan masing-masing. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.